Surprise. Apek depan sana ada longkang. Lompat. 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 Sini, sini, sini. Duduk sebelah. Bila, jangan kacau mata tengok orang. Tak, tak, tak. Sini, sini. Jauh sikit. Hai, Bella. Kau pegang bunga ni. Bawa comel sikit. Okey. Alam-alam Bella ada dekat sini kan? Nak tanya Mira Filzah lah. Sebab sekarang ni lagu yang sedang hangat diikutdarakan ialah lagu nyanyian kumpulan Rock Bunny. Cari, cari, carilah pasangan hidup betul. Okey, pasangan hidup tu. Nak cari pasangan dalam industri ke luar industri ke yang akan memahami karier Mira? Dia tak kisah sesiapa pun, asalkan memahami lah. Asalkan memahami. Tak kisah luar industri, dalam industri. Okay. Sebab bila kita dah berkahwin ni, kita kena banyak bertolak ansur, banyak bertimbang rasa. Okay. All the best lah kepada anda semua. Bella, thank you. Datang. Bella satu je lah kepada mereka-mereka yang bagi support all this while. Mungkin nak katakan sesuatu kepada mereka. Girl power. Bella tak nak cakap banyak. Bella cuma ucapkan ribuan terima kasih terutama kepada keluarga yang sentiasa bagi sokongan. Daripada dulu sampai lah sekarang. Amin. Doakan hubungan Bella dengan Arif. Thank you. InsyaAllah. Cari-cari. Carilah. Kita jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye. Pasangan hidup betul-betul. Oh, kawan bahagia.